bersama 12 bidang keberhasilan utama ekonomi NKEA serta 171 projek pemulaan ekonomi atau EPP melengkapinya ialah model baru ekonomi serta 8 inisiatif pembaharuan strategik atau SRI Matlamat utama EPP dan NEM adalah untuk mengeluarkan Malaysia dari perangkap negara berpendapatan sederhana dan meletakkan negara di landasan yang betul bagi mencapai wawasan 2020 untuk menjadi sebuah negara maju berpendapatan tinggi. Untuk analogi NEM dan SRI bolehlah di diibaratkan sebagai lebuh raya. Manakala ETP merupakan kenderaan yang akan menggunakan lebuh raya membawa kita ke destinasi akhir iaitu sebuah negara maju berpendapatan tinggi. 12 NTA di bawah EGP ialah bahagian-bahagian enjin kepada kenderaan tersebut. Manakala EPP ialah bahan api atau fuel yang akan menggerakkan kenderaan ini. Untuk Malaysia menjadi sebuah negara maju, kesemua komponen termasuk kenderaan, enjin, bahan api dan lebuh raya, hendaklah berada dalam keadaan yang terbaik. Perubahan dan pembaharuan yang kita lakukan melalui inisiatif ETP dan NEM sepanjang dua tahun yang lalu telah menunjukkan hasil yang amat memberangsangkan. Contohnya, laporan ekonomi forum, World Economic Forum bagi tahun 2012 telah menyaksikan Malaysia naik lima anak tangga dari senarai daya saing ekonomi dunia berbanding tahun sebelumnya. Malaysia hari ini adalah antara 21 buah negara paling kompetitif ekonominya di dunia. Manakala Bank Dunia di dalam laporan Doing Business 2012 pula mengiktiraf Malaysia sebagai negara yang ke-18 paling mudah memulakan atau menjalankan urus niaga. Kita telah memintas negara-negara yang lebih maju seperti Jerman, Jepun, Taiwan dan Perancis. Syarikat runding AT juga telah mengiktiraf Malaysia sebagai negara yang 10 teratas dalam indeks keyakinan pelaburan langsung asing bagi tahun 2012. Semasa IDP dilancarkan 2 tahun lalu, pendapatan per kapita negara adalah 6700 dolar Amerika. Hari ini, ia telah meningkat kepada 9700 dolar Amerika. Manakala data 2011 menunjukkan pencapaian tertinggi KDNK atau GDP serta PMK atau Jin Ai negara semenjak merdeka. Angka KDNK telah mencecah 852.7 bilion ringgit. Pencapaian ini telah membolehkan kerajaan mengutip jumlah hasil tertinggi dalam sejarah pasca merdeka iaitu sebanyak 185.54 bilion ringgit membolehkan pelbagai inisiatif dilaksanakan demi kesejahteraan rakyat di samping langkah-langkah diambil bagi membaiki kedudukan fiskal kerajaan. Terbukti apa yang telah dicapai dalam kerangka waktu ini menunjukkan kita berada di trajektori yang betul untuk mencapai pendapatan per kapita 15,000 dolar Amerika pada tahun 2020. Semenjak pelancaran PGP pada tahun 2010 hingga akhir 2011, pelaburan langsung asing telah meningkat sebanyak 12.3% kepada 33 bilion ringgit. Manakala pelaburan swasta pula telah menunjukkan peningkatan sebanyak 19% kepada 94 bilion ringgit sebanyak 313,000 peluang pekerjaan baru dijangka dapat dicipta daripada keseluruhan 179 bilion nilai pelaburan yang telah diumumkan di bawah EGP. Sebanyak 129 bilion pendapatan negara kasar pula dijangka dapat dijana menjelang tahun 2020. Bagi menambah kukuh kewibawaan dan keutuhan perancangan hasil pelaksanaan program-program transformasi kerajaan khususnya GTP dan UTP satu proses audit dijalankan oleh firma antarabangsa seperti Price Waterhouse Coopers dengan disemak oleh sebuah panel antarabangsa yang dianggotai oleh pakar-pakar berwibawa antaranya dari United Kingdom, Amerika Syarikat, Australia, Australia serta Korea Selatan.